Selepas hampir 9 hari operasi mencari dan menyelamat wanita warga India yang hilang dalam insiden tanah jelus di Jalan Masjid India dihentikan. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Wilayah Persekutuan Dr. Zainal Mustafa berkata, keputusan itu dibuat selepas mengambil kira pandangan pakar dan keputusan kabinet. Antara faktor operasi itu ditamatkan ialah isu keselamatan, iaitu risiko kepada anggota pasukan SAR. Selain keselamatan kawasan di sekitar lokasi insiden. Susulan itu pihaknya akan melakukan pemetaan utiliti dan kajian struktur tanah di seluruh Kuala Lumpur. Tetapi kita akan masuk pula ke situasi search and recovery. Ya? So search and recovery ini kita akan serahkan keadaan seterusnya ataupun fasa seterusnya kepada pihak PDRM untuk menentukan apakah tindakan selanjutnya. Susulan pengumuman itu juga, operasi SAR di loji kumbahan IWK Pantai Dalam turut dihentikan. Suruhanjaya Tinggi India juga telah memaklumkan kepada keluarga mangsa mengenai penamatan operasi itu. Jelasnya, waris memahami keputusan tersebut.